that you program up a lot of Sabadan with the head of the transition. As a reporter, junior, you are young club, you are the leader of the commission, but that is on the way. Industry and marketing of Alema, and the chairperson has for a ride. The bank has a company in China. So, the operator, June, with this year, you are the end, to have a good stop. This could have been more. So, I will come back to you. St. Javis School of College, Gidabri, very proud of that. Because St. Javis School Mine, Middle Chora, Vivek, and more Duke Chora, St. Javis School of Town, the Tibera father, St. Javis School teacher, I still remember father, those days. Jadi bila masa saya bersekolah, sekolah tahun lima, anggota lain, dia berarti, itu berarti, dari si kali kerabat mampu semua, pada si pemudi. Kalau ada bayi bayi ada yang kita, laksa di sapi itu, biar bayi bayi itu menunggu. Kalau jinjing lima itu kurang. Benda zaman sudah pergi meninggal. Hidupku lima, ambil parent survey, ambil dari cerai atau doktor benda pasal, atau engineer benda pasal, atau captain pilot benda pasal, ada benda untuk pergi. Tapi hari itu dia itu sahaja. Hari itu lima, pergi meninggal. Tapi kalau siapa nak cari orang, tapi kalau siapa interest sah. Tapi, this money focus berhasil gagus. Kalau, yang penting jenis ini kita cek asyik kalau nak cepat kerja, faham ni mana baca tu, dia biar majulah pasal. Tapi, ani, esok biar mana lagu pasal ni, jadi yang ni lakses. Tu, lakses ni, support mana baca pasal ni kerana. Siapa macam manusia, tapi tesnya fokus kerus. Cuma ada daya bayar manus. Adik menteri tak cipta bayar parti itu. For example, ni adalah orang pihak lain yang dikira kerja yang lain. Nasi baru mendaftar. Adik pon dia dah nak tutup. Atau punya rock star lah dikira star baru mendaftar. Ya punya penjor lah dikira. So, kamu ada confused lah manus. Hari macam apa? Bukan ye, yoga, cinta, yoga, berdam dia kunci. Justru itu adalah inbound super talent kunci. Tiup tapai itu tu talent ke? Tiup tapai ni pelajaran kunus. Raya hari tu dima Yesus ni pun dima tapai dalam kebun ini. Esma lahir, justru top game mat tapai kunus. Supaya tapai dalam kunus. Raya tapai juga sih. Unsa pun yang ada, sekiranya mereka justru punyikan pelanggan mereka kita supaya punyikan macam lepas pelajaran mereka, punyikan football player ada kita football sekarang mana lagi, rock singer ada kita singer mana lagi, music ada kita, wah, guitar betul mana lagi, itu novus. Tapi painting kan orang cuman, tapi painting kan orang tu, rasa, tapi actor mana sahaja cuman, tapi actor novus. Unsa kita pun mana ada, tiada, tiada, tiada biar mana, tapi novus. Kami ada resolution lah, kami ada yang tercium. Second thing saya, marketing tu bisanya, pakai modal lebih ni mana boleh, customer lagi ni mana boleh. Jadi kita ada tu diima marketing, without marketing, ni thing. Tapi ni pada zaman yang ramah, mama mana boleh. Tapi tu mama Nepal tu sebenarnya best mama, ada food barang boleh. So tapi tu mama jadi semua kasih dikah dia. Tahu sahaja tak sila tahu deh. Sebagai mama barang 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 sila tahu. Apa tu kerja orang mama?
तर मेरो सबभन्दा बेस्ट म हो भनेर तपाईँले मार्केटिङ गर्नुभयो, त्यो मार्केटिङमा मलाई डेफिनेटली त्यसमा तपाईँलाई कन्फिडेन्ट हुनुभयो कि मैले बनाएपछि वान अफ द बेस्ट सुपर बेस्ट हो। त्यसै गरी जसरी हामी फिल्म बनाउँछौँ, जस्तो फिल्म बनाइसकेपछि भर्खर राजकुमारजीले भन्नुभयो हाम्रो फिल्मको मार्केटिङ हामी टेलिभिजनमा पेपरमा या एफएममा मिडियामा हामी मार्केटिङ गर्दाखेरि तपाईँको त्यो फर्स्ट ट्रेलर आउँदाखेरि या फिल्मको ट्रेलर आउँदाखेरि तपाईँलाई लाग्नु पऱ्यो कि यस यो फिल्म चाहिँ हामी हेर्छौँ या यो गीत चाहिँ हामी सुन्छौँ, त्यो तपाईँमा आफ्नो कन्फिडेन्ट भएर आउनु पऱ्यो र त्यसमा तपाईँ कन्भिन्स गर्दै जानु पऱ्यो त्यो चिज सबै सो मार्केटिङ त्यसरी पनि हुन्छ भन्ने मलाई लाग्छ। र अन्तमा यही भन्न चाहन्छु सम्पूर्ण भाइ बहिनीहरूलाई शुभकामना दिन चाहन्छु, बिहारको शुभकामना दिन चाहन्छु र तपाईँहरूको जिन्दगीको अभियानको तपाईँहरूको अभियानमा तपाईँको लक्ष्य सफल होस् भनेर शुभकामना दिन चाहन्छु र सधैँ हामी नेपाली फिल्म इन्डस्ट्री तपाईँहरूको सफल रहनेछौँ।